Saya nak bertanya semula kepada Menteri Besar yang juga timbalan pengerusi ataupun timbalan Presiden PKR yang mengatakan bahawa sebenarnya saya dipahamkan nak membawa Tun Mahathir sebagai ketua ataupun penasihat menggantikan penasihat umum yang ada iaitu Datuk Seri Anwar Ibrahim. Saya nak bagi tahu, nak bertanya sama ada di peringkat dalaman sendiri di dalam PKR itu sendiri sudah bersetuju sepenuhnya dengan idea ini. Sudahkah Azmin Ali berbincang dengan presidennya Wan Azizah? Sudahkah berbincang dengan naib presidennya Nurul Izzah? Adakah mereka bersetuju? Seperti mana yang selama ini kita tahu Datuk Seri Anwar Ibrahim sudah mengatakan di dalam apa yang dikatakan warkah dari penjara yang mengatakan bahawasanya mereka tidak perlu lagi bersama-sama dengan Tun Dr. Mahathir. Pembangkang sudah dikatakan cukup kuat tanpa bantuan daripada Tun Dr. Mahathir. Tetapi hari ini kerajaan apa yang kita lihat ianya senarionya berbeza dan Azmin Ali cuba membawa Tun Dr. Mahathir bersama rakan-rakan lain untuk bersama-sama beliau dan saya ucapkan good luck dan juga selamat maju jaya dan saya kira ianya perlu dibincangkan terlebih dahulu di peringkat pimpinan PKR. Saya juga ingin respon berkenaan dengan apa yang dikatakan oleh setengah pihak daripada timbalan Presiden PAS sendiri Tuan Ibrahim yang mahukan gencatan senjata. Ianya disokong juga oleh yang dipertua PAS Negeri Selangor Datuk Iskandar untuk supaya pembangkang ini bersatu hati semula untuk menentang musuh mereka iaitu Barisan Nasional. Juga saya mengucapkan selamat maju jaya dan saya ingin menyatakan di sini adakah mereka ini sudah membelakangkan presiden mereka Tuan Guru Haji Hadi Awang yang mana selama ini juga memberikan nasihat supaya walaupun apa sahaja masalah yang dihadapi PAS mempunyai pendiriannya sendiri iaitu mereka ingin bekerjasama dengan parti-parti yang boleh menerima konsep dasar polisi PAS itu sendiri iaitu untuk memperjuangkan agama dan bangsa. Dan saya kira apa yang lebih penting ialah sama ada PAS sendiri boleh diterima oleh DAP ataupun PAS sendiri sudah boleh melupakan apa yang telah dilakukan oleh parti sepihan mereka, Parti Amanah Negara yang telah mengkhianati perjuangan PAS selama ini. Jadi saya jangkakan perkara ini akan berlarutan sehingga pilihan raya akan datang dan saya kira kita selaku pimpinan UMNO Barisan Nasional di peringkat negeri mahupun di peringkat akar umbi tidak perlu ragu dan gusar. Apa yang lebih penting ialah supaya kita terus bersatu hati membina perpaduan di kalangan kita supaya kita dapat mengembalikan semula pentadbiran negeri Selangor ini ke tangan Barisan Nasional. Kita tak perlu risau tentang kelemahan kekuatan daripada pihak lawan. Apa yang lebih penting, kita mesti bersama-sama mulai daripada sekarang ini untuk mendapatkan semula
hati rakyat negeri Selangor untuk kita sama juga menghikmati rakyat negeri Selangor, dan insya Allah kita akan berjaya di dalam pilihan raya yang akan datang. Mungkin Azmin, saya lihat hari ini dia dah tak ada bos. Bos dia pun dah dalam penjara. Jadi dia nak bos baru. Dulu pun Mahdi ni pun dia dianggap sebagai bapa angkat dia. Mahdi pun dah cakap Azmin ni macam anak angkat dia. Jadi dah memang apa yang Cikgu Bat cakap tu mungkin ada kebenarannya. Azmin bawa Tun Mahdi masuk dalam tu kerana dia lihat seolah Tun Mahdi ni boleh membantulah mengukuhkan kedudukan PKR. Daripada kami di pihak Barisan Nasional UMNO pula, kita rasa apa yang Tun buat tu lebih banyak impak positifnya kepada kita. Kerana hari ini dulu Tun ajar kita supaya taat setia kepada parti dan pimpin. Hari ini dia sendiri meludah ke langit. Jadi hari ini dia pula berdamping dengan parti-parti yang menghina, mencaci beliau dulu. Orang kita juga yang pertahankan dia. Tapi bila dia ke arah ke sana, tak ada masalah bagi kita. Kita rasa kita buat kerja kita dan kita jangan nak menghalang apa pun kehendak Tun Mahathir ataupun Azmin sendiri. Dia nak buat, kalau dia rasa Tun Mahathir itu lebih layak menggantikan Anwar, terserah pada dia lah. Kita mengalung-alung saja, tak ada masalah. Jadi pada kita, Alhamdulillah, insyaAllah setakat ini kita masih lagi tak ada apa-apa terkesan lah dengan apa pun tindakan Tun Mahathir. Dia rasa dia perlu seorang untuk backup dia, kerana saya lihat PKR pun dah berpecah dua. Saya, apa yang menurut sumber yang saya tahu, bahawa dalam apa yang Azmin buat pun tak dapat persetujuan daripada kepimpinan tertinggi Pakatan Rakyat. Antaranya mungkin daripada kaum keluarga Datuk Seri Anwar, kan, tak setuju dengan apa yang Azmin buat. Jadi mungkin oleh kerana dia tak dapat sokongan daripada Datuk Seri Wan Azizah, maka dia cuba dapatkan support daripada Tun Mahathir untuk balance up dia punya kekuatan dalam PKR.